kau carilah getah ke apa benda lah. Ya Allah. Sabar ya Allah, sabarkan aku. Asal dekat tepi. Bukan apa. Kalau polis jumpa mayat ni, kita tahulah mayat ni kita yang buat. Keluarlah kau daripada badan Bobby. Bobby, relax Bobby. Orang tengok ni. Duduk balik. Sedihlah kau ni. Salam Bobby. Hai, selamat pengantin baru. Terima kasih. Selamat pengantin baru. Terima kasih. Sama-sama. Aram. Sikit je. Esok-esok. Dokek. Ya! Yeah! Yang paranormal pasti kahwin dengan yang paranormal. Yeah! Bangunlah kau, hamba pelai. Raikan harimu. Come to me. Come to me, baby. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Macam mana dah? Lu dah ready ke? Biasa, bro. 5 tahun lepas lagi kau dah ready. Hanya jangan lupa makan barang yang aku bagi tu, nak? Asal-asal minyak ni macam barang museum je. Dah expired kot. Eh, orang dah bagi tu guna je lah. Banyak cerita pasal apa? Bos, kalau Nan dapat pil daripada Bobby, bos suruh Nan buang je. Sebab pil tu dalam beg berkurumurun dah. Dekat dalam beg arwah atuk dia. Pil tu dah expire. Ha, yang tu kau jangan risau. Sebab Nan dah janji dah dengan aku yang dia takkan telan apa-apa pil sekalipun dan dia takkan guna apa-apa minyak sekalipun. Ha, dia kata kemahiran semula jadi. Iya. Bobby pun cakap benda yang sama. Keperluan lahiriah konon. Sehari 2 kali. 2 kali lebih. Sehari 3 kali. 3 kali lebih.
Hebat macam mana pun lelaki kita. Kita ni para-para isteri kena pandai meningkatkan mood. Ha, contohnya macam saya ni, bos. Saya sekarang ni tengah bersenam. Ha. Bos ada dengar tak saya bersenam? Ha. Selain tu, makan pil tambahan. Dan juga saya sentiasa mandi supaya saya berbau wangi. Ha. Betul juga, kan? Tak best. Tak nak. Kenapa tu? Kenapa, Mak? Kenapa? Mak tak masuk perfume. Tengok. Hey, tak mandi lagi dah pakai perfume. Cheated ni. Sakitlah. Meh, buka. Adoi, sakitlah papa. Okey, papa buat pelan-pelan, papa buat pelan-pelan. Dosa. Tak. Sakit sikit je. Oi, bayo. TGP kalau dapat eh. Sama juga. No, TGP, nah. Mana lagi? Mana? Uish, alamak. Hai, ni kalau di pos kodeng, full HD, bukan TGP. Kalau nasib tak baik, DVD pun boleh ni. Apa? Papa ingat mama ni perempuan jenis apa? Lainlah, macam ex-girlfriend rempit papa tu. Mama ni tak baik cakap macam tu tau, keji sangat. Jangan biarkan rempit tu mengaburi mata mama. Papa dah pandai kan sekarang ni? Tengoklah siapa cikgu. Tu kat dalam tu. Mama. Mama nak mandi ke? Taklah. Tengok wayang. Kelakar. Cepatlah Mama nak ikut. Seksi! Kalau ternampak botol merah kat kantong sampah tu, just ignoration it, okay? Itu semua cadangan tak bermaruah Bobby je. What's mean lah the Bobby? Seorang suami yang baik haruslah sentiasa bersedia untuk memikul segala tanggungjawab dan juga sentiasa bersedia menghadapi dugaan yang akan datang. Aku ni dah bersedia ke belum? Belum. Tunggu kejap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia matikan lampu lagi. Wait.
brum. Wait, wait, wait. Pimpin. Pimpin. Assalamualaikum, Rindu. Waalaikumsalam, cinta. Tak Haji. Asal buat papa macam ni. Saya rasakan kita akan dapat cucu kembar. Tamaknya orang tua ni. Tolong, tak boleh jalan. Tuan dah keluar tu. Oh, yelah, laju tu. Selamat pagi, Papa Mama. Selamat pagi. Mama, Papa. Hai. Sedap. Duduklah sarapan. Papa, slow-slow lah. Papa slow ni. Papa cuba slow ni. Sarapan dah. Kamu ni kenapa, Nan? Pengalaman mematangkan fikiran. Nadia? Hmm? Adnan? Lepas makan ni nanti, ikut Papa. Papa ada surprise untuk kamu berdua. Surprise! Surprise, yay! Okay, Papa. Papa. Ya, Mama. Nak slurp? Jom. Papa ni bukanlah. Huh? Nak Mami slurp macam tu. Terbaik daripada ladang, ya? Yeah? Yang hang ni tak ada kerja lain ke pagi-pagi buta dalam main rumah aku? Bobbies, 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 Bobbies. I'm your blood brother, what? I must taking with you, isn't it? Hey, Bobby. Aku datang ni bukan tangan kosong tau. I got a good news for you, brother. Apa? Kejap, Bobby, eh? Ini dia, Bobby. Adun atuk aku. Itu bawa satu. Tapi, kalau kau makan ni, kau campur dengan ni, Bobby. Kau campur dengan ni. Oh. Saya tak nampak. Relax. Satu lagi. Yang ini, Bobby. Baru lembu. Campur satu. Sam. Hey, Mok. Kalau kita jadi lelaki asyik nak bergantung pada ubat kuat ni, ya. Tak cukup jantan kot. Hey. Wek. Hmm? Ha? Wek. Wek, wek. Wah. Wek, wek. Hey, Bobby. Don't drop my water face, Bobby. I'm your friend. Mana ubat yang abang hebat sangat tu? Hey! Hey, Bobby! Hey, kau habiskan. Wait, ya. Hey, Bobby! Kalau kau nak makan ni tiga sekali pun kau makanlah. Ni siapa nak bayar? Nanti aku bayarlah. Ya, yeah. Datuk. Linda? Ya, Datuk. Kenalkan anak saya, Nadia. Hai, Izzani. Menantu saya, hai. Adnan. Izzani. Okey, semua. Surprise apa ni, Papa? Ni mesti Papa nak bagi kita stop mi segera sahur makan tak habis. Ataupun Papa nak bagi kita hilang kot. Memang itu rancangan Papa. Huh? Adnan, kalau kamu mampu uruskan kilang ini, Papa bagi kamu. Boleh, Adnan? Boleh. Jangan takut. Papa akan sediakan pembantu untuk bantu kamu. Izzani? Ya. Yeah. Mana pengurus yang sepatutnya join kita?
Dia dah on the way, Tok. Datuk, maaf lambat. Tak apa. Kenalkan, anak saya Nadia. Hello, Zita. Dan Adnan, suami dia. Mereka menantu saya, mereka proksi kilang ini. Oh, okey. Zita. Cantik. Mahal tak? Apa? Apa dia? Sini. Kalau sebelum ini, Mami dapat menghasilkan 380 kata, kini dengan kemajuan mesin yang kami ada, kami mampu hasilkan sehingga 625 kata. Duh, kenapa dalam ni tak ramai orang? Sebab Mami sekarang ni lebih sistematik. Dengan mengurangkan penggunaan tenaga pekerja, keluaran produk lebih teratur dan pantas. Baru-baru ini, untuk keluaran Mami Cup, sebuah alat pengesan dicipta khas, alat ini akan dapat mengesan penutup yang rosak dan serta-merta output itu akan diasingkan. Selain itu, kami juga menggunakan elektrostatik sealing supaya penutup untuk Mami Cup menjadi lebih ketat. Memanglah guna mesin pakai elektrik. Ish, Papa, elektrostatik, bukan elektrik. Oh, iya ke? Bagang siap. Bagi ayam special, tak nak timun, tak nak sos cili. Siap. Bobby, aku tak order burger ayam. Aku order burger lembu. Aku tak nak special. Lagi satu, aku tak nak tomato, bukannya timun. Lagi satu, aku tak nak sos tomato, bukannya sos cili. Faham? Order lagi. Eh, hanya buat leceh dengan aku, ha? Tadi aku ambil order kan hang dapat kali tau. Benda sama cakap. Pergi sekolah untuk belajar. Kau kurang ajar. Habis kau nak cakap aku ni kelentong, ah? Ya. Ha? Dalam akta 16.5 sanction bahawasanya customer always right. Masalahnya ni kostum yang berbau tungki. Ha? Ni. Mesin ni kau aku kerjakan kau. Ya Allah. Apa ni bergaduh ni? Takkan pasal bergaduh. Sabar. Kenapa Bobby kau okey ke? Ha? Bang. Pergi pasar malam, beli pengat. Sendiri mau ingat. Makan burger kedai Bobby. Kenapa bu macam tikus mati? Kenyal dan sedap. Papa, may I talking? Ya. Terima kasih kerana menerima kepimpinan saya di dalam syarikat ini. Pertama sekali, saya ingin mengingatkan anda supaya lebih fokus untuk masa yang akan datang. Saya sebagai pemimpin anda, saya akan berjanji selagi nafas di rongga saya, selagi perjalanan ini masih berjalan, saya akan berjuang sehingga titisan darah yang terakhir. Kerana di mana ada kemauan, di situ ada highway. Saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Anda
Papa. Semua sebab... Cakap pasal Mami. Mami. Sorry, nervous. Pertama sekali, saya ingin usulkan kepada R&R Department. Papa, R&D. Nervous. Kepada R&D Department untuk mengeluarkan produk seperti ini. Ya, berbentuk bulat seperti roda. Baru kita boleh pesut. Hah? Bila kita pesut, laju. Macam tu juga kejayaan syarikat kita. Kita akan sampai kejayaan dengan laju. Tapi apa yang penting? Halal. Hah? Halal. Sorry lah, nervous. Jemput makan. Eh, Zani. Semalam, I try pergi makan dekat restoran ikan bakar belakang ni tau. Baru buka. Ikan bakar dia sedap. Ya ke? Harga dia murah juga. Sempat Papa main golf hari ni? Tak apa, nanti kita pergi. Tapi kena belanja lah. Sekejap. Papa, kenapa ni? Tiba-tiba kepala rasa mabuk. Macam mual. Hello? Aduh, cerita nak buat bintang. Kita boleh jadi ni. Duduk. Ni mesti mabuk ni. Duduk. Duduk pelan-pelan. Rasa perut. Kenapa perut apa? Rasa macam sepak-sepak. Hah? Ya, dia macam main sepak-sepak. Betul. Tak adalah. Dah, bawa balik. Jom papa, papa balik rest eh. Zani. Ya, Tok. Tak larat nak jalan. Tolong sekejap. Oh, berat kaki angkat. Seronok ni. Dah, tak payah nak berlaku berita bintang semua. Astagfirullahalazim, doktor. Saya datang sini bukan nak beri MC. Ni laki saya ni tak sihat muntah-muntah mabuk-mabuk. Saya pun rasa benda yang sama. Tadi saya ingat saya nak datang sini nak cek sama ada saya mengandung ke tidak. Oh, mengandung? Kalau macam tu, suruh dia keluarlah. Pergi kencing sekejap. Ya Allah, doktor. Kenapa dia yang kena keluar cek kencing? Yang mengandung tu saya. Baik doktor cek saya. Iya, saya faham. Saya suruh dia keluar pergi kencing supaya senang sikit saya nak cek apa yang patut dekat awak. Okey. Jangan marah. I'm sorry. Papa rasa? Mama nak pergi mandi kejap. Lepas tu, Mama buatkan Papa bubur. Ya? Yeah? Dah, baring. Baringlah. Papa. Papa, bangun, Papa, bangunlah. Tengok ni. Ambil lah. Papa! Kenapa Papa kulung benda tu? Mama yang kasih suhu cek suhu kan? Papa okey. Itu bukan alat cek suhu badan. Itu alat ujian kehamilan. Oh, bukan termometer cek suhu badan lah? Mama dah sisi atas benda tu tadi. Yelah, anjing. Duh. Mama bagi ni buat Papa. Mama dah mengandung. Jana Rada. Tanya. Awak bakal bergelak ayah. Tempat dekat cinta jantan. Cinta jantan.
Ada apa buat apa tu? Vroom vroom. Weng weng. Pipi. Kita buat apa? Nino, Nino, Nino. Ni apa pula aku tengok? Ni. Bulan depan. Jangan lupa datang. Buat check up. Ah, yelah tu. Tu je kan? Ni satu lagi. Ni anak sah ke tak sah? Hei, manalah kita jumpa Doktor Mulut Paka ni? Alah, nak buat macam mana, Hindu? Itu je bajet yang kita ada. Ha, itulah bajet, bajet. Cinta, kalau dulu bolehlah kita hidup ala-ala kadar. Sekarang ni kita nak ada baby tau. Kita kena berusaha lebih. Okey, kita usaha, Ana. Ni, satu lagi. Apa lagi? Hindu, tak nak dengar. Cinta, cari duit daripada hasil merempit. Okey, cinta Yanji. Jom. Mr. Adnan, congratulations. Your wife is pregnant, okay? And the baby is in good condition. Congratulations. Papa, apa yang doktor cakap tadi? Mama mengandung. Papa tahu. Mengandung? Halah. Thank you, doktor. Take good care of her. Regular check-up with gynecologist. Remember that. Sometimes. Oh, one more thing. Now is November. June, July. Good. You're going to have cancer baby. Cancer baby. Hello? OMG. WTH? Kenapa, Papa? Papa? Tak apa, sayang. Kita cuba lagi. Apa ni? Cuba apa? Sorry. Apa doktor cakap tadi? Anak ni ada kanser. Papa dengar sini. Doktor cakap anak kita lahir bulan 6 atau bulan 7. Maksud dia, horoskop dia, zodiak dia adalah kanser. Tahu? Cancer. Taurus? Cancer. Papa tahu. Yes! Okay. Oh, baby kicking. Beckham boy. Yay! Papa. Nak urut, sakit kaki lah. Biasalah, Adnan. Orang perempuan ni kalau mengandung, macam-macam ragamnya. Kadang-kadang suami dapat alahan. Kadang-kadang isteri pula dapat alahan. Jadi suami kena banyak bersabar. Barulah boleh nampak suami tu sayangkan isteri ke tidak. Gila tak sayang? Sayang. Papa, nak slurp? Mama, nak slurp? Biar Mama buatkan. Tak nak. Nak Papa buat. Nak juga rasa air tangan Papa. Okey. Air kaki tak nak rasa? Kau tengok sekarang. Tadi kau cakap kau apa? Kau cakap aku bukan-bukan kan? Kau tengok terbukti tak? Ubat matilah, ubat gegaklah. Asal kau tengok, bunting tau bini kau orang. Tengok perasaan boleh tak? Ini semua kerja Tuhan. Tak ada kena-mengena dengan ubat hang pun. Memang kerja Tuhan. Tapi kalau kau tak usaha, kau ingat Tuhan senang-senang bagi kau ke? Tak? Tapi bini aku lah. Lepas dia mengandung, dia menyemuk macam tak konsisten. Apa ten? Contingent. Kau sorang je faham. Bini aku pun mengandung ke? Buat aku okey ya. Kontintanya. Alah, Bobby. Nak kencing, kaki kencing. Tak payah nak beredit lah, Bobby. Lu muntah-muntah kat rumah, lu ingat kau tak tahu cerita. Satu kampung dah tahu cerita lah. Perangai burung kau daripada dulu kau tahu. Syekh. Aku muntah-muntah pasal aku nak kena ngadap ketiak loteh bau tungkit tu. Hantar aku tak?
Tahap tak kerti mandi. Sembang. Eh, penanggal. Pergi belajar emo sugar. Mulut macam puaka. Kau tak biarkan aku tahu, kan? Nek dia pasal ni? Tak adalah, bang. Adakah patut dia kata kerja saya ni bawa tongkit? Okey apa? What's wrong? Kepala. Sakit kepala. Dah sampai aku ngelak berani pun. Bek, nak bau. Pelak-pelak. Nak bau kau bercakap. Mama, jom naik jap. Papa esok kerja. Eh, apa pasal busuk sangat Papa ni? Hah? Bawa apa? Bawa Papa lah. Pergilah mandi. Busuk Papa lah. Papa baru lepas mandilah. Cuba bau perfume baru. Eh, apa busuk sangat perfume ni? Dah Mama yang belikan. Kamu nak ambil perfume busuk macam ni? Assalamualaikum, Cinta. Cinta, jom pergi jalan-jalan. Waalaikumsalam. Rindulah nak tunggang kap chai hari ni. Kap chai dah tersadai. Tak boleh nak gerak. Kecewa. Alah, aduh pula. Itulah, lain kali, bawa putu baru kutu jangan buah-buah. Abang! Nak pergi mana? Pusing sini. Apa ni bang main tengah jalan ni bang? Saya baru balik peniaga bang. Penat nak balik ni. Boleh niaga? Duit ada duit? Adalah sikit. Pau. Pau? Pau lah. Pau. Tapi saya peniaga karaoke. Tapi kalau abang nak pau, ha, kedai aheng tu ada kat belakang tu bang eh. Beli yang halal ya bang. Minta diri dulu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Pantang apa yang menyerah kalah. Hebat siku terbang baik. Hey babe, buat apa kat sini? Thank you.
Aduh. Woi! Kau ni apa hal? Minta maaf, Cik Zaini. Kau ni kenapa? Benda kecil pun tak boleh handle. Kau ingat kilang bapak kau punya? Saya minta maaf, Cik Zaini. Saya janji tak buat lagi. Saya minta maaf, Cik Zaini. Bila aku cakap, tengok mata aku. Ehem. Ya, kalau nak cakap nanti, cakaplah elok-elok. Jangan kasar-kasar. Saya dah cakap elok-elok dah tadi. Kalau Encik ada cara yang lagi elok, tolong tunjukkan. Tunjuk? Silakan. Hoi, kau ni dah kenapa? Takkan lah benda kecil pun kau tak boleh handle. Kau ingat kilang ni bapak kau punya? All these small the pieces. Jom. Hey. Saya suka sikap awak. Apa pasal? Nampak? Yelah, walaupun nampak tension, tapi cool je. Tak ada pun nak marah-marah kat pekerja. Oh, okey. Tak adalah, saya pernah jadi pekerja bawahan. Jadi saya tahu macam mana perasaan diorang. Pasal tu saya tak suka bila Izan ni marah pekerja macam tu. Muka saya memang nampak tension lah. Tak kan? Agaklah. Macam orang gaduh dengan bini. Memang pun. Perang dingin lah. Kenapa? Tak adalah. Dah lah, saya baru je masuk kat tempat kerja baru. Satu benda pun saya tak tahu nak buat. Penat-penat lah buat kerja benda yang tak tahu ni. Balik rumah, dia pula buat tak tahu. Buat dia je kat saya. Dah tak payahlah cerita pasal saya. Sekejap, daripada itu saya nak tanya. Awak buat motor besar ni pasal apa? Motor ni bagi saya kepuasan dan meriliskan tension saya. Ya. Tak ada apa, tak ada nafas. Ah, boleh nafas. Boleh. Give me some space. Saya dah tak ada nafas. Tahan. Alak mas. Macam mana tu? Alhamdulillah. Kandungan sihat. Sihat? Bermain sihat. Saya nak jenak pula. Vroom vroom. Wing wing. Anak kita cakap pimpin. Ya. Anak apa? Dia cakap pimpin. Pimpin ke tintin? Pintin. Pimpin. Kalau pintin. Pintin, Mim. Kenapa kau nak saya? Kenapa? Dia kentutlah tu. Amboi. Pandai buat lawak, no. Amboi. Kecik, mesti berlanggan. Lagipun awak jaga diri baik, ya. Sebab anak awak secantik ikut macam awak. Hidung dia, rambut dia. Suka. Saya suka bapak dia macam ni. Suka. Mesti berlanggan, mesti berlanggan. Tak maaf. Cup your hands next to your hips. And as you inhale, lean slightly forward, put your chin in, look at the tip of your nose, and say that. Breathe. 5 deep breaths here. 4, 3, 2, and 1. Deep breath. 4. Dia suruh tarik nafas. 2, and 1. Make it flat. Inhale. That's it. Nice and tall. Bend your elbows. Look at your toes and stay there. Now exhale, slowly. Now breathe in the neck. Bring your right foot to the right. 5, 2, and 1. Now inhale, slowly sitting up. 10 times, okay? 3, 4, 5. And exhale,
papa ni. Apa sahaja? Basah semua. Aku daddy papa. Kalau anak lelaki, Bobby Wawa. Bawa. Kalau perempuan, Bobby Liawa. Abang? Abang? Bil belum bayar lagi. Awak? Bil belum bayar lagi, bang. Bil? Oh, bil check up ni? Ya. Yeah. Itu rumah saya bayar. Bapa saya bayar. Orang rumah abang? Orang rumah abang kat mana? Tadi dia lalu sini, tak nampak? Tak ada. Tak ada. Masalahnya saya pun tak ada duit nak bayar ni. Takpelah. Abang bayar je apa yang abang ada dulu. Sebab ubat pun abang dah ambil kan? Dah ambil dah. Macam ni. Saya tunggu bawah saat. Pergi jumpa bini saya. Ambil duit. Lepas tu saya naik balik. Nah? Tunggu sana. Tunggu sana. Abang! Apa lagi? Abang, tunggulah. Apa ni? Bising. Bigitlah. Kenapa tu? Memang rasa mak rempit. Isteri dah mengandung pun masih nak buat perangai. Ubat tak nak bayar, doktor. Buat malu je. Apa betul awak? And try to fold as far forward while keeping your stability. Stay here. 5 deep breath. 4 3 2 Rise up. Inhale. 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 Eh. Papa ni buat malu je lah. Kenapa nak malu pula? Dah memang first time Papa datang Lazame ni kan? Lemis, lemis, lemis. Bukan Lazame. Tak kisahlah Lazame ke lemis ke. Tak kisah. Lemaslah. Oh, jadi Papa lemas dengan ni juga? Mama jangan nak kait yang budak kecil ni, eh. Ni antara kita berdua orang tau. Awak tahu tak saya penat ulang-alik datang kerja pasal nak teman awak je? Oh, penat. Ah, penat dah. Tidur ke ofis tu. Jangan balik. Apa? Pakai saka ke? Ha? What's mean you lah, man? Biasalah tu. Mana ada orang yang kahwin tak bergaduh? Ada. Awak tahu tak? Inilah kali pertamanya yang saya betul-betul gaduh besar dengan dia. Sebelum ni bercinta, dia marahlah saya macam mana sekalipun saya masih boleh bersabar. Maybe sebab isteri awak mengandung tak? Maksud awak? Jom. Jom, ini salah satu cara untuk lepaskan tension awak. Ikut saya. What's mean this? Nonsense. Advisor lah. Kenal. Nen. Motor besar. Oh, lemak. Apa ni nak beli kat mana bawa ni? Lu pun main terkam je kan? Bagi salam dulu boleh tak? Apa? Cikaro. Amboi. Dah pandai makan luak nampak. Awesome. Bini lu tak bagi cukup makan ke? Nan, takkan seorang yang aku punya tak ada. Eh, lu lah mandai makan luar pula. Suka-suka je. Kau punya member lah, kerja sama tempat. Oh, schoolmate. Nan, hang ni sejak-sejak menikah dengan orang kaya. Motor besar, rumah besar, kereta pun ada. Buat duit sikit.
Memanjang tak berduit je. Hang gila ke apa? Mana aku nak ada duit? Si Wawa tiap-tiap minggu duduk pergi hospital cakap. Bil melambung. Ni lagi satu. Bini hang baru kau bini aku duduk ajak pi join kelas chimpanzee ke apa dah. Lazame. Tak kisahlah binatang apa pun semua tu duit kan. Buat sikit kan. Ah, pasal Lazame tu lu jangan risau. Kau boleh ajar. Benda sampel je. Kan? Member baik nak pakai duit. Boleh, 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 boleh. Ni lu pakai ni dulu. Lu kira ada berapa ribu, gua tak tahu. Pakai-pakai. Nanti kau main lah. Berapa ribu yang beli motor ni? Mahal. Duit dah banyak. Tapi semalam motor ni pun ni hampir beli pasal apa? Pasal? Bukan boleh buat style macam kita orang, betul tak? Betul! Siapa cakap dia? Huh? Boleh? Boleh lah. Kalau boleh tunjuk. Hebat. Hebat apa nyawa? Itu ya. Best. Very good. Tak mahu ke? Sayang, thanks saya pasal gitu Kalau tak teruk ai. Pagi-pagi pasal pelita hati sudah jatuh cinta. Macam dia pergi abang Tun. Nak belajar menyanyi? Dah. Ai ikut abang Kau! Lembu! Siapa lembu? Abang. Ha? Abang kita sama lembu. Abang. Ama. Betul ke ni cinta? Betul lah. Nan yang ajak teknik panze ni. Kalau macam ni tak boleh buat, macam mana nak pergi lah tu? Tak usah. Hei, kenapa cakap? Meh sini. Biar Indu buat. Senang je ni. Alah. Meh, kalau lulus ni, hantar terus, okay? Buat dulu, buat dulu. Buat cinta, nah. Okay? Inhale.
Amboi, hmm? Bukan tunduk, kena badan-badan sekali lah. Manalah rat. Okey, okay, tak, tak. Alright. Inhale. Tak apa, cinta tolong lah. Inhale. Satu. Sikit lagi, belum, belum, belum. Okey, okey. Inhale. Ah? Satu. Sikit lagi, sikit lagi. Wah. Sikit lagi, sikit lagi. Tiga. Ah! Indu? Indu? Ish. Hei, macam mana ni? Hei, awak lambat sangat ni. Hei, ish. Hey, nurse. Bini saya lambat lagi ke? Sabarlah bang. Sekejap lagi si abang keluar tu. Sabar apa? Lambat sangat. Ha, deposit ni bang. Bila nak bayar? Deposit, deposit. Orang tengah serabut ni sibuk deposit, deposit. Macam aku nak lari. Abang, jangan buat rupa-rupa boleh tak? Ha, memang pernah abang lari dulu. Kalau tak percaya, tengok CCTV. CCTV, CCTV. Dah. Ha, macam mana? Ni ada 500 lu pakai dulu. Ha? Ha, gua gerak, papa lu elok-elok. Okay. Gua punya enjin super bike tu tak off lagi enjin. Oh. Okey. Okay. Satu, dua. Ah, nanti sangat kan? Nah, 100.5. 100.5? Mana cukup? Apa tak cukup pula? Kata deposit. Tak cukup, cukup. Ha, Indu. Indu okey ya? Indu. Doktor cakap apa? Apa? Ha? Okey tak? Okey lah. Alhamdulillah. Doktor cakap Indu dengan baby okey. Tapi kalau kena lagi, doktor tak jamin. Confirm tak kena lagi ni. Tak kisah. Tak payah nak suka-suka lah. Cintalah. Kalau dulu cerita kerja keras, kita dah banyak duit tau. Tak ada susah macam ni. Boleh hantar Hindu pergi kelas Lamazir. Oh, Lamazir, Lamazir, Lamazir. Anak ini akulah lah ni. Abang, duit tak cukup lagi ni. Ha, habis tu, tu dengar tu. Tak hina ke? Bayar. Malu tu. Bang, burger ayam satu? Tak ada. Burger daging ada? Tak ada. Habis apa yang ada? Burger ayam kah, burger daging kah, burger tenuk kah, semua tak ada. Apa meniaga barang pun tak ada? Eh, sebelum daging hang, aku jadikan burger bayamlah. Apalah. Ayamlah daging lah, dia tahu tak kita ni tak ada duit. Itu Mama nak salahkan Papa lah. Eh, memang salah Papa pula. Kalau Papa tak ajar si Bobby tu, ha? Senaman yang tak faham apa tu, Wawa tak masuk hospital tau. Oh, kalau Mama tak belagak sangat dengan Wawa nak tunjuk senaman Lazame tu, Wawa pun tak tinggi nak belajar. Nan, bawalah bersabar sikit. Kan dia tengah mengandung. Hormon tengah tak menentu. Habis hormon, hormon ni macam mana pula nak kira? Awak tu lainlah, awak tu seorang aja. Dia tu kalau bersedih sangat nanti sakit. Kalau sakit, ha, kalau terjadi apa-apa pada anak tu, siapa yang susah? Yalah. Betul juga. Tak apa, Mak. Ma, Nan ingat macam ni lah, Mak. Biar Nan duduk dekat dengan pejabat tu minggu dua, biar kurangkan sikit benda tegang tu. Hmm, baguslah tu. Dahlah, biar Mak nak tengok Nadia tu. Apa lagi kau nak? Nan, punya 1,000, Nan. Amboi, 1,000? Eh, banyaklah duit aku. Kau ingat aku apa, chop duit? Asyik nak minta duit je. Eh, kau tukar nama Ben tu? Ben tu tukar. Ben Adnan, aku bagi. Mentang-mentang nama kau untuk usah, kau ingin orang kaya. Aku hang tak nak tolong. Nadia? Minumlah susu panas. Terima kasih, Mama. Sama.
Mama ni kan bukan nak puji sangat menantu Mama. Tapi merasakan menantu boleh katakan suami yang baik tau. Yalah bila Nadia mengeluk ek sikit, tergesa-gesa dia balik rumah. Yang Mama nak puji-puji dia ni sangat kenapa? Mama tahu tak, dia balik pun sebab nak tengok ni je tau. Bukan dia peduli pun pasal Nadia. Oh, jadi maksud Nadia, Nadia tersalah pilih suami. Mama, apa ni? Nadia ni kan, mulut aja keras, tapi hati tu lembut macam... Ma! Janganlah! Kan dah senyum dah? Nadia, Nadia janganlah terlalu serius sangat dengan adanan tu. Kesian kat dia. Lagipun Mama tengok, yelah kena jaga hati Nadia, dia sanggup tau terperap kat tempat kerja tu. Nadia telefonlah dia. Tanya khabar dia. Kesian dia seorang kat sana. Okeylah, tak apalah. Mama masuk dalamlah. Awak tu jangan lama kat luar. Nanti masuk angin. Ya? Sakit. Sabar-sabar. Sabar nak rindu. Apa ni? Allah. Allah bukan. Cinta. Cinta. Sabar rindu. Tahan. Halo. Papa. Siapa bapa kau? Papa, ni Mama lah. Apa cakap cini dengan Mama? Tamu cakap cini dengan Mama? Mama. Sorry. Papa. Mama nak minta maaf tau. Pasal Mama marah-marah Papa. Papa pun nak cakap sorry pasal tu juga. Papa buat apa tu? Papa dah tertidur dah. Tu yang mamai sikit tu. Tak apalah, Papa pergilah sambung tidur tu. Nanti Mama aku balik . Okey. Love you. I love you too. Thank you.
tayar pancit. Aku main ada hajat sikit. Dia pantun! Ni pantun. 2-3 kucing berlari. Kucing sudah lari. Mana lagi? RM2,000. Bagus. Kalau aku menang, hang bagi RM2,000 kepada aku. Tapi kalau aku kalah, hang ambil motor aku. Hantaran kahwin aku tau. Macam? Deal. Semua harus berlaku. Apakah ini semua kena diriku? Sedangkan aku cuma watak dalam percintaan. Tak sanggup aku melepaskanmu. Bang! Tak apa, bang? Boy, bang, cubalah bersyukur sikit sebab abang jumpa mak rempit berbudi bahasa macam saya ni. Bang, tak ada orang nak jamin saya ke, bang? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Bang, tolong lupakan saya, bang. Ni kalau rumah saya tahu, bang, confirm dia ceraikan saya, bang. Dahlah tengah saya mengandung. Dah. Tak payah hang nak berlakon lagi. Hang tu laki orang ke bini orang? Dahlah rumah tangga, suami cerai isteri. Bukannya isteri cerai suami. Berani buat, beranilah tanggung. Bang! Nadia. Terima kasihlah sebab hang mai jamin aku. Terletak jahanam aku kat dalam tu. Aku konan tapi tak dapat. Lah, tak payahlah. Terima kasih kat aku. Kau kan kawan baik kita orang. Untunglah nampak hang. Mana kereta hang? Tu. Kenapa hang kianat aku, pengkianat? Bobby! Kenapa aku dapat kat hang yang beritahu kat dia? Alah, sorry lah Bobby. Wawa kan best friend aku. Takkan aku nak simpan rahsia daripada dia. Tapi kau memang melampau, tahu tak? Bukannya sekali dua Wawa larang kau. Berkali-kali. Tapi kau merepek juga. Padan muka kau. Aku terpaksa lah, Ngok. Terpaksa apa? Nak tu tak adalah duitnya. Tapi dia tak adalah merempek macam lu. Apa? Nan. Hang ingat Nan tu baik sangat? Hang ingat aku tak tahu yang dia ada perempuan lain kat tempat kerja? Astaghfirullahaladzim. Baby, jangan dengar baby. Astaghfirullahaladzim. Nadia. Pilih, Nadia. Dah sampai belum? Takkan lelaki hang nak buat kerja terkutuk kat sini. Sana. Kenapa lu nak belen Nan sangat? Lu bersama ke? Rindu, relax. Ini rumah tangga orang ni. Dia tak buat apa-apa pun. Nak pergi mana? Nadia! Tunggu ni! Nadia! Kejap. Jangan lepas sikit boleh tak? Mana satu bilik dia? Tadi cakap dah dekat. Yang amat tu. Kau ni, jaga lagi kau dia bawah. Alah. Mana satu? Nan. Ni bilik dia. Buka! Duduk. Buka! Puan
mana dia? Mana laki aku? Mana laki aku? Sabar, sabar Nadia, sabar. Mama, apa salah? Oh, patutlah. Orang kau tak jawab. Mesej tak reply. Ah, lepas tu, bila jawab, kata tidurlah. Mama ialah. Rupa-rupanya, tidur dengan orang lain. Nadia! Papa! Papa buat skandal! Apa hal kamu ni, Moyan? Mama kata Papa pergi rumah kawan. Kenapa Papa sampai sini? Papa terpaksa bohong dengan Nadia. Hah? Sebab Mama kamu kata kamu gaduh dengan Nan. Jadi Papa datang sini nak bincang dengan Nan. Sampai-sampai sini Nan pula sakit. Sebenarnya Nan mati-mati tak nak kamu datang kemari. Dia tak nak kamu susah hati. Itu sebab Papa minta tolong dengan Zita dan Linda. Ngerti? Cinta. Aduh, papa sakit papa. Lakon lah tu, lakon. Sakit. Tolong papa, maafkan aku. Sakit. Ingat gua nak makan dia punya. Awak diam kan? Tahu. Cuba lu tengok. Pandai berlakon. Ada tak? Tak ada tu. Takkan dia papi? Semunyi ke? Nanti dulu. Tak ada beranak atas motor kah? Tu, saya ni pergi ambil kereta. Tu beranak kah? Nan, tu bini kau naik motor tu. Pergi. Dia pun naik motor. Ha. Ah, jangan. Kata pergi anak pergi jalan kah? Bro. Hang kena tolong aku, bro. Aku ada emergency ni. Bini aku nak terperanak atas motor. Hang gila ke apa? Nan, cepat Nan. Duit kelain kat Datuk. Di mana ni tadi ni? Pakcik, saya nak tengok bini saya bersalin kat dalam tu, pakcik. Tak boleh. Dah pukul 10. Pakcik, jalan bini saya nak bersalin, pakcik. Tepat. Tak boleh masuk. Dia masuk boleh selama je. Pakcik, apa cerita? Pakcik, dia masuk. Tak boleh masuk. Awak tak boleh masuk? Dia cakap. Tak boleh masuk. Oh, masa yang nak bersalin tu. Tak boleh masuk. Oh, iyalah dia. Pukul 10. Waktu melawat dah habis. Pakcik, make sure dia tak masuk. Sebab motor dah sekarang. Habis dia boleh masuk? Tak boleh masuk! Kenapa? Cepat awak! Aku tak boleh handle ni! Tu. Depan. Kau mana, Nan? Mana, Nan? Pelik mayat. Eh,
maaf cik. Cik tak boleh masuk. Awak? Apa pasal? Operation sedang jalankan. Cik tunggu luar dulu ya. Dah sikit pun tak boleh ke? Dan, om tu hang. Nadia macam mana? It should be fine, Fafa. Fine. Fine. Dia dekat ni masih dalam operation the operation the atra. Masih. Okey. Encik ni suami kepada Puan Nadia dengan Puan Wawa ya? Isteri ni, soalan apa ni? Siapa lagi ada kat sini? Okey, isteri-isteri encik dah bersalin. Encik boleh masuk tengok. Ha ha ha!